Kalau tahu tak kenapa korang selalu nampak orang buat makeup dengan gunakan sponge macam ni. Kat sini abang demo sikit pada korang perbezaan bila korang apply foundation dengan menggunakan tangan saja dan menggunakan makeup sponge macam ni. Macam korang nampak dekat bahagian kiri muka abang ni, foundation tu nampak sangat tebal, tak natural, dan inilah asas pada makeup yang cakey bercampur. Dan tengok pula kat belah kanan muka abang, bila apply foundation yang sama gunakan makeup sponge, foundation tu nampak lebih natural kat muka dan hampir nampak macam kulit kita sendiri. Ni sebab makeup sponge macam ni ada keupayaan untuk serap produk berlebihan yang ada kat muka kita, dan secara tak langsung buatkan finishing kat muka kita nampak lagi natural dan tak nampak bercampur. Pada korang yang tak pernah buat makeup menggunakan makeup sponge macam ni, korang boleh cuba sponge daripada Z Plus Blender ni. Sangat lembut kat muka, diorang ada 12 jenis warna dan 4 jenis bentuk. Korang kena basahkan ataupun rendam sponge ni dalam air dulu, baru dia ada kebolehan untuk serap produk-produk yang berlebihan kat muka korang untuk bagi makeup look yang lagi flawless dan nampak natural. Dan abang yakin, once korang start gunakan makeup sponge macam ni, korang takkan apply foundation kat muka korang dengan gunakan tangan lagi. Jangan lupa check out Z Plus Blender dekat Instagram page diorang, okay?